Bersatu mendakwa sudah mengumpul bukti berhubung tawaran tertentu kepada ahli parlimen parti itu dan akan mengemukakan laporan kepada polis dan Suruhanjaya Penjagaan Suar Malaysia SPRM dalam masa terdekat. Presiden Bersatu Tan Sri Muhyiddin Yassin mendakwa ada ahli parlimen parti itu ditawar faedah berbentuk keuangan atau peruntukan. Beliau ditemui pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat khas Majlis Pimpinan Tertinggi MPT Bersatu di Ibu Pejabat Perikatan Nasional PN di Kuala Lumpur pada Khamis. Muhyiddin yang juga pengerusi PN berkata Bersatu juga akan membuat laporan terhadap SPRM berhubung perkara sama. Kemudian ketiganya yang Muhammad Dato' Sri Agong kita beberapa hari lalu pun sudah buat kenyataan tentang kes-kes yang berkaitan dengan ahli-ahli parlimen Bersatu khasnya dan Perikatan Nasional disebut antara lain di Ugot ditawarkan favor ataupun faedah dengan tawaran-tawaran seperti keuangan ataupun peruntukan dan perkara-perkara yang bagi kami adalah satu tindakan yang melanggar peruntukan seperti Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah iaitu bagaimana sama ada dia menerima ataupun dia memberi, kalau saudara sini pun faham tentang peruntukan MACC itu, maka kita bincangkan tadi bahawa kita akan membuat laporan. Satu, laporan kepada pihak polis. Ini akan kita buat dalam tempoh sehari dua. Kita dah kumpulkan semua maklumat-maklumat. Macam contohnya dalam kes ahli parlimen Gua Musa ataupun ahli parlimen Kuala Kangsar yang pertama. Dalam kes Gua Musang, dia beritahu pada mesyuarat Bersatu Negeri Kelantan yang lepas bahawa dia mendapat tawaran-tawaran. Ya, di waktu itu, dia maklumkan dalam mesyuarat badan perhubungan tu bahawa dia menolak semuanya. Tapi lantas 3 hari lepas tu dia umumkan keputusan bahawa dia sokong sana. Dan kita suspek ada perkara-perkara yang berlaku yang mungkin telah pun melanggar peruntukan undang-undang. Dan ini data ni kita ada kumpulkan. Macam kes juga, kes apa nama Kuala Kangsar. Ya, jelas ada disebutkan dalam laporan tu tarikh-tarikh bila mana pihak-pihak tertentu yang melibatkan toke, ya, yang berpangkat Tan Sri pergi jumpa nak ugut, kalau tak buat itu maka akan dikenakan hukuman oleh pihak SPRM dan sebagainya. So there are elements of intimidation dan juga dalam kes yang lain soliciting untuk dapatkan sokongan dengan menawarkan tawaran-tawaran yang agak besar bernilai berjuta ringgit dan sebagainya. So kita dah kumpulkan bahan ini dan kita akan membuat laporan kepada pihak polis dan juga laporan kepada pihak SPRM dan terhadap SPRM. Kepada SPRM pasal mungkin dia membaitkan soal Akta Pencegahan Rasuah dan kepada SPRM kerana mungkin SPRM juga terbabit. Antara kes-kes yang disebutkan tadi ada melibatkan pegawai-pegawai tertinggi SPRM.